sebuah kapal pengawal pantai negara itu pula memasuki perairan Malaysia. Terbaru Borneo Post melaporkan kapal pihak berkuasa China itu dikesan di kawasan Beting Patinggi Ali yang terletak 84 batu nautika dari Miri pada Jumaat lalu. Beting Patinggi Ali merupakan kawasan yang terlibat tuntutan kita di Laut Cina Selatan dibahas oleh PBB, dibantah China yang menuntut seluruh laut dan Filipina yang menuntut seluruh negeri Sabah. Ini adalah perkembangan yang sangat penting buat masa depan anak cucu kita seluruh rakyat Malaysia. Akhirnya, selepas sekian lama, tuntutan pelantar benua kita di Laut Cina Selatan kini dijadual dibahas hingga 21 Ogos di Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB di bawah Suruhanjaya Had Pelantar Benua Commission on the Limits of the Continental Shelf CLCS. Perkembangan ini amat kritikal kerana tuntutan kita telah dibantah dengan keras oleh dua kuasa iaitu China dan Filipina. Jika China mendakwa hampir seluruh Laut Cina Selatan sebagai kepunyaan mereka, Filipina pula mendakwa seluruh negeri Sabah dan perairannya sebagai milik mereka. Kita sebagai sebuah negara berdaulat telah membuat tuntutan pelantar benua melangkaui 200 batu nautika di bahagian utara Laut Cina Selatan sebagai pelengkap kepada tuntutan pelantar benua kita di bahagian selatan Laut Cina Selatan pada tahun 2009. Dari segi undang-undang antarabangsa, tuntutan kita ini disandarkan pada asas Konvensyen PBB tentang Undang-Undang Laut UNCLOS 1982, khususnya artikel 76 perenggan 8 berkaitan pelantar benua. Tuntutan pelantar benua ini penting kerana berbeza dengan hak eksklusif ke atas sumber-sumber hidupan dan juga hidrokarbon dalam jarak 200 batu nautika yang kita miliki sekarang. Status pelantar benua memberikan hak eksklusif tambahan ke atas sumber-sumber dasar laut dan bawah tanah sejauh 350 batu nautika. Seperti mana di dalam kes seperti negara Norway, negara kita juga dianugerahkan dengan pelantar benua yang lebih besar melepasi 200 batu nautika, seperti mana data-data geologi lengkap yang telah kita kemukakan ke Suruhanjaya Had Pelantar Benua. China seperti diduga telah bertindak membantah tuntutan kita ini atas alasan bahawa mereka memiliki hak dari segi sejarah ke atas Laut Cina Selatan. Kita telah bertindak balas dengan menolak sepenuhnya bantahan China ini di PBB dengan hujah berikut. Berhubung dengan penegasan Republik Rakyat China di dalam perenggan kedua dan ketiga,
Not verbal. Kerajaan Malaysia menolak tuntutan China yang disandarkan pada sejarah maupun hak berdaulat atau bidang kuasa lain berkaitan kawasan maritim Laut Cina Selatan, seperti mana yang terangkum di dalam garis terpecah 9, kerana ia bercanggah dengan Konvensyen PBB tentang Undang-Undang Laut serta tidak memiliki kesan yang sah dari segi undang-undang, di mana ia melangkaui perbatasan geografi dan pemilikan maritim substantif China di bawah konvensyen ini. Di dalam hal ini, kerajaan Malaysia menganggap tuntutan Republik China ke atas fitur maritim di Laut Cina Selatan sebagai tidak memiliki asas di bawah undang-undang antarabangsa. Oleh yang demikian, kerajaan Malaysia menolak sepenuhnya kandungan not verbal Nota Diplomatik Republik Rakyat China. Kita juga turut berdepan bantahan melampau Filipina yang bukan sahaja bercanggah dengan bahagian UNCLOS 1982 tetapi juga cuba mencabar serta membakar api permusuhan dengan mengulangi dakwaan kononnya Sabah adalah Borneo Utara milik berdaulat mereka. Berikut ialah hujah balas kita kepada dakwaan Filipina yang bercanggah dengan bahagian UNCLOS 1982. Kerajaan Malaysia dengan jelas lagi nyata menolak tuntutan melampau yang disandarkan pada gugusan Kepulauan Kalayaan yang ditegaskan oleh Republik Filipina kerana ia tidak selari dengan bahagian UNCLOS 1982 serta tidak memiliki asas di bawah undang-undang antarabangsa. Kita telah mengulangi pendirian kita berdasarkan hujah-hujah di atas bahawa tuntutan Filipina jelas sekali tidak mempunyai asas di bawah undang-undang antarabangsa. In light of the above, the Republic of the Philippines claim to the North Borneo clearly has no basis under international law.
Begitu juga Filipina yang masih cuba menegakkan dakwaan Kesultanan Sulu ke atas Sabah yang jelas sekali tidak diiktiraf undang-undang antarabangsa atas dasar historic claims and feudal pre-colonial titles are more relaxed. Tindakan Filipina ini bukan sahaja bercanggah dengan undang-undang antarabangsa dan semangat ASEAN, tetapi turut cuba menafikan pilihan sah warga Sabah yang sekian lama memilih Malaysia. Sama-sama kita doakan semoga segala usaha ini dipermudahkannya demi menjamin sumber hidrokarbon dan maritim untuk pemulihan jangka panjang ekonomi kita yang cukup terkesan sekarang.